Apakah yang kamu lakukan di tadika? 你在幼儿园做什么？ Membaca. M-E-M mem. B-A ba. C-H-A. Membaca. 读书。Saya membaca di bilik darjah. 我在课室里读书。Melukis, M-E-M-L-U-L-U-K-I-S, kis, melukis, 画画。Saya melukis di bawah pokok, 我在树下画画。Menyanyi, M-E-M-N-Y-A-nya, N-Y-I-nyi, menyanyi, 唱歌。Kami menyanyi bersama-sama. 我们一起唱歌。Mengira, M-E-M-N-G-I-N-I-R-A-R-A, mengira, 算术。Kami mengira di bilik darjah. 我们在课室里算术。Menulis.M-E-M-N-U-N-U-L-I-S list menulis 写字 Saya menulis di bilik darjah 我在课室里写字